Dekut ditundang oi. Dekut lagi. Ya, ya. Terus kini kita dah penakit kan. Dah dah ali jud. Lapsa gitu. Buah, buat kalah pun sang orang lagi dusuk. Nah, tak tinggi ni tu subra. Subra oi. Ya, ya. Saya silur. Oh, dah ali silur tingku. Kilo ada. Buhe, matris bila tu kilo ni? Pag buhi. Ang sobra na siguro ito 100 ng kilo eh. 300. Pa-picture daw ako di. Pa-picture daw ako. Di, kiri. Tanggal agad. Una.
Okey Nalisa. Sik ku musik isi gani DJ batu picer-picer. Okey nah. Agak menuju gani. Panas nah. Buka tadi itu. Balik ke grup buka tadi ai. Buka deh. Ah buka tadi. Balik buka tadi. Buka. Ada paung man? Ada paung? Kau mana lagi mau konfit je? Dere? Ah, dere cuma deh. Tu bus nol tu. Jangan apa-apa mulia, Pak.